Saya berada di sekitar Jalan Kebun dan juga Bukit Naga meninjau penempatan banjir di kawasan itu dan menyampaikan sedikit bantuan makan tengah hari kepada mereka yang bertugas secara sukarela mengawal jalan raya masuk ke kampung-kampung dan sebagainya. Kemudian malam ini selepas mesyuarat Zoom kira-kira tamat dalam pukul 10.30, saya cuba untuk masuk ke kawasan dan berada di pusat khidmat Parlimen Kota Raja, tetapi ianya terlekat di terkurung di Kampung Baru Highcom dekat dengan McDonald dan stesen minyak BHP. Begitu ramai mereka yang terperangkap di situ sehinggalah lebih kurang jam 1 pagi baru saya dapat
dikeluarkan oleh Arif, yaitu sukarelawan daripada Parti Amanah untuk keluarkan saya di situ. Dan sekarang saya tiba di rumah pukul 2 pagi 19 hari bulan. Dan saya memberi nasihat, menasihatkan kepada mana-mana mereka yang nak pergi ke mana, eloklah berada di rumah, tidak bergerak. Dan jikalau banjir sampai ke peringkat diarahkan berpindah atau kedudukan berbahaya, sila berpindah ke pusat-pusat penempatan yang disediakan. Dan saya juga telah mengarahkan seluruh anggota Parti Amanah di Kota Raja dan rakan-rakan daripada Pakatan Harapan, dan juga sudah tentu agensi-agensi kerajaan negeri dan persekutuan sedang melipat gandakan usaha mereka untuk memantau dan menyelamatkan dan juga memberi bantuan apa saja kepada masa-masa banjir khasnya di kawasan Lembah Kelang ini. Dan inilah kita harap semuanya bersikap tolong-menolong dan bantu-membantu dalam suasana cemas yang berlaku ini. Dan nasi naik bot, bukan orang naik bot, nasi naik bot. Ramai lagi yang stranded depan sana. Kalau ada tali boleh terik. SRM Parlimen Shah Alam. Tak payah kerongkok. Hantar ke Seksyen 23. Ada satu ataupun dua paket kat sini. Orang datang boleh bantu. Tarik boleh. Ambil boleh. Okay, hari ini saya bersama dengan Sarifuan Bakar dan rakan Amanah Parlimen Shah Alam. Terus ke Seksyen 19 membantu masa-masa banjir dan perangkap dapat keluar untuk dapatkan bekalan makanan. Jadi kami terpaksa masuk ke kawasan perumahan mereka untuk menghantar bekalan makanan. Semoga urusan penduduk di sini dipermudahkan dan banjir dapat reda dengan segera.